بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن شاء الله تنتظر مفوان مسلمين ومسلمات لندرمت الله سكليان seperti biasa Sorok Ibn Sina menganjurkan kuliah perdana uh, sepanjang uh, setahun, tiga bulan sekali ataupun setahun empat kali kita akan anjurkan. dan insyaAllah ini di antara kali yang keempat dah kuliah perdana bagi tahun ini dan seperti biasalah, bila kuliah perdana kita akan viralkan seluruh uh, jabatan kita akan awalkan biasanya kuliah biasa jam satu setengah hari uh, kuliah perdana kita akan awalkan jam 12.45 walaupun kita tahu kehadiran Jemaah staff adalah pukul 1 sebab waktu rehat adalah pukul lah. Jadi kita awarkan supaya tuan-tuan boleh bersedia untuk hati awal Dan insyaAllah kuliah perdana biasanya tempohnya akan panjang sikit daripada kuliah biasa Sebab tu kita bagi kuliah perdana lah Biasa kuliah, kuliah biasa kita ambil masa dalam 40 minit So kuliah perdana kita up sikit jadi 45 ke 50 minit lah InsyaAllah berdasarkan pada penceramah Jadi saya mengalurkan kehadiran tuan-tuan, perempuan, muslimah muslimat Untuk sama-sama kita dekatkan sesuatu di hadapan, ruang kosong di hadapan InsyaAllah kita akan mendengarkan perkongsian penyampaian kuliah kita pada tengah hari ini oleh Afadis al Safaiz Sa'af Faiz ataupun Fiw Faiz yang akan berceramah pada pagi tengah hari ini. Jadi insyaAllah terpambang masa saya persiapkan ustaz untuk menerima tazkirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله والشكر لله على نعمة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم البعث والنهضة أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة ana wa manittaba'ani fa subhanallahi wa ma ana minal musyriki katakanlah hai hey, nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah jalanku menyeru manusia kepada allah di atas dalil penerangan hujah dan penglihatan mata hati yang sangat jelas yang sangat terang aku dan para pengikutku bukanlah kami di kalangan orang yang menyengutukan Allah Subhanahu wa taala. Sadaqallahul maulana al azim. Alhamdulillah para hadirin sekalian, pertama-tama syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Karena pada siang hari tengah hari ini kita diberi peluang oleh Allah taala untuk duduk sekejap sebelum kita nak menunaikan sembahyang Zuhur. Sambil-sambil kita memperingati, nah Ingat balik Fazakir, fa inna zikrota faul Beri peringatan oleh muhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana dengan peringatan itu dapat manfaat bagi orang yang sempurna imannya. Artinya walaupun benda itu kita sudah tahu, sudah mengetahui, sudah belajar. Tetapi jika diingatkan kembali maka dapat manfaat musah. Itu tandanya kita orang yang mengejar kesempurnaan iman. Ya. Nah, para hadirin sekalian, tajuk yang diberi oleh pihak surah ni lah. Apa nama? Pengorbanan menegakkan akidah. Nah. <laughs> Jadi, tak tahu sempena hari raya korban ke ataupun nak minta penerangan tentang akidah ahli sunnah wal jamaah ke. <laughs> Ia terlalu umum tajuk tersebut. Dah sudah moleknya, tengok dalam gambar iklan tu dia tulis kuliah sempena hari raya korban. Nah, kita tak akan nah, lama lagi nya akan menyambut Aidul Adha pada hari kami. Insya-Allah mudah-mudahan kita panjang umur, sehat tubuh badan. Kita sekali lagi akan menyambut Aidul Adha. Mana hari raya sembelih. Ha, hari raya sembelihan, penyembelihan. dan ibadah udhiyah, ibadah penyembelihan ini ditaglib, dimenangkan panggilannya dengan kurban. Begitu. Al-kurban. Padahal kurban itu umum. Umum kurban. Ma yataqarrabu bihil abdu ila sawa'un akam na minazzabaihi ghairiha itu dikatakan al-kurban. kurban. Apa kurban? Kurban tu kata ulama, ma yataqarrabu bihi abdu ila rabbih. Barang atau perkara yang menghampirkan dengan perkara tersebut oleh seorang hamba kepada Tuhannya. Jadi tiap-tiap apa yang menghampirkan diri kita kepada Tuhan itu dikatakan kurban. Nah, gitu dah. Kurban. Tak kira sedekah berzikir, baca Quran, semaya jemaah, mengaji, mengajar, nah, tutup aurat, bekerja, cari nafkah. Itu semua kurban. Nah, kurban semua tu, nah. Kerana tiak-tiak yang diperintah oleh syarak tu artinya untuk hamba tersebut hampir dengan Tuhannya. Hampir dengan syarak. Nah, dah. Jadi kita keluar daripada rumah pagi-pagi nak mari ke tempat kerja kita ni. Itu pun dipanggil kurban. Ha, kurban. Tapi kita tak pernah guna perkataan itu. Ha, tak pernah nak keluar nak ha, sudah sarapan breakfast pagi. Ha, salam, salam. Abah nak pergi kurban ni. Eh? Ha, ataupun nak semaya zuhur, kurban zuhur. Nak semaya asa. Ha, jom pergi kurban asa. Haa kita tak panggil lagu itu. Nah, nah padahal, padahal semua itu adalah kur, kurban. Ha, yang menghampirkan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya dimenangkan, ditaglib dipanggil. Dimenangkan panggilan kurban itu di atas ibadah udhiyah. Ha, ibadah sembelihan. Ini kerana besar ujian yang dihadapi oleh Nabi Allah Ibrahim AS. Itu kita maklum. Kalau kita baca sepitah lalu, mungkin kita tidak akan merasai. Tapi kalau kita baca, kemudian kita berfikir. Apa ada orang yang seperti ini diperintah oleh Allah Ta'ala? Nah, dengan apa sahaja perintah ditaati setaat-taatnya. Nah, tanpa kritikan sedikit pun. Nah, disuruh hijrah daripada Babylon ke Palestin. Pergi dia. Nah, Disuruh kahwin seorang lagi kerana sudah lama tak dapat anak. Kahwin dia. Dah sudah dapat anak dah. <laughs> disuruh tinggal pula. Isteri baru, isteri muda dengan anak yang masih baby. Di tengah-tengah padang pasir yang tidak ada kehidupan. Tinggal dia. Nah. Lalu pergi ziarah. Pergi melawat sebulan sekali atau dua minggu sekali tidak sampai sudah dewasa falamma balagha ma'ahu sa'ya ha tatak mana sudah dewasa Ismail baru disuruh pergi ziarah oh, tengok di ziarah tu bukan bagi duit ke dah ha, bukan ini arafil manami anni azka azbahu kafan zumma aku diperlihatkan oleh Allah dalam mimpiku ha, bahawasanya aku ni diperintah oleh Allah menyembelih kamu wahai Ismail. Aduh, Ai ujian sangat besar, nah. Maka sebab tu bila sebut korban dimenangkan panggilan kepada ibadat udhiyah. Padahal setiap apa yang diperintah oleh Allah Semua memerlukan pengorbanan, termasuk yang terpenting di dalam ajaran Islam atau ajaran agama kita ialah akidah, pegangan, simpulan bagi kepercayaan. Nah, asal perkataan, akidah, maknanya ialah tambatan, simpulan, nah, akat, simpul. Macam kita sebut Akad nikah. Ni Aka jual beli, akedun apa makna akedun? Aka itu artinya simpulan, tambatan, nah, ikatan, yang nah, itu. Jadi kalau akedul bel mana akad jual beli. Nah, akedul rohnu akan eh, gadai menggadai. Nah, akedul ujuroh akan sewa menyewa. Nah, akedun nikah akan nikah. Ha, ikatan pernikahan. Ha, itu dipanggil ikatan pernikahan atau ikatan jual beli atau ikatan pinjam meminjam, sewa menyewa dan sebagainya. Tetapi yang dimaksudkan akidah di sini bukan ikatan muamalah. Yang dimaksudkan dengan akdun di sini ialah aqidil iman. Simpulan-simpulan kepercayaan. Ha, ada berapa? Itu maklum enam. Ha, jangan bertukarlah rukun iman, rukun Islam. Nah, rukun Islam maknanya perkara yang besar-besar dalam Islam. Ada lima. Itu dia panggil rukun bima'nal istilah, bima'nal lorawi. Rukun Islam itu dipanggil rukun dengan makna bahasa. Apa? Al-asyia'ul-azim. Perkara-perkara yang besar di dalam Islam. Lima. Bukan lima ni sahaja Islam. Bukan. Jangan salah faham. Nah, Jadi kalau orang tu dapat pergi kerja haji. Rukun Islam yang kelima. Menunaikan haji. Kebaitillahil haram. Nanti pulang daripada masjidil haram. Pulang daripada buat kerja haji. Jangan kata Alhamdulillah. Sempurna dah Islam kita. ha. Ada orang yang agak gitu boleh buat rukun Islam yang kelima tu sudah sempurna Islam. Itu silap faham. Nah. Boleh menunaikan haji ke Baitullah itu bukan sempurna Islam kita laksana bukan. Itu artinya boleh menunaikan rukun Islam yang kelima. Fardu haji, far, ha, haji Islam dipanggil. Haji fardu. Nah. Adakah sudah selesai kerja Islam? Belum. Banyak lagi. Setiap ayat perintah, ayat larangan di dalam Quran dan Sunnah, itu semua adalah hukum Islam. Gitu lah. Nah, itu semua hukum Islam. Banyak. Jadi dalam banyak-banyak hukum Islam ni yang terbesar, yang paling besar ialah lima. Itu dipanggil rukun dengan makna lorawi. Adapun rukun iman, nah ini bukan rukun lughawi, kena ingat. Nah. Ah, bezar, beza. Jadi kalau rukun Islam, kalau kita tidak mampu mengerja. macam saya, daftar dah haji, tanya orang tabuh haji, bila ni saya boleh tunai haji ke Mekah? Dia kata kalau mengikut pendaftaran ustaz ni umur 250 ah uh, baru boleh naik haji ke Mekah. <laughs> kata, "Aduh, boleh hidup lagi dok 250 kan gitu jadi saya belum lagi tunai haji adakah saya tidak Islam ha. Ah. dah saya Islam karena Islam tu taba'al li abawai panggil Islam keturunan mengikut salah seorang daripada dua ibu bapa ibu atau bapa masuk Islam anak yang belum balik auto Islam tak ada pakai manual tapi kalau yang sudah balik, manual. Dia sendiri kena nutqi syahadatain. Ha? Bin syahadatain. Dengan menutur dua kalimat syahadat. Kalau dia tidak mahu, maka la ikra hafiddi. Tidak boleh paksa di dalam agama. Ayat tersebut turun. Apabila seorang sahabat Nabi. Namanya Hassin Al-Khazraj. Nah, Hassin Al-Khazraj. Dia ada anak yang dia hantar ketika mana baby-baby ni ia hantar ke kampung pinggir Madinah untuk dijaga oleh Yahudi. Nah. Jadi apabila anaknya sudah meningkat dewasa, Islam sudah sampai ke, Mas ke Yasrib, ke Madinah. Jadi Hassin Al-Khazraj ini sudah masuk Islam dengan isteri. Nah. nah. Semuanya sudah masuk Islam. Akhirnya anak dia yang masa bayi-bayi dulu dihantar ke Yahudi, pulang ke uh, ha, ke bandar. Ha, balik ke rumah masing-masing. Bila balik ke rumah, tengok-tengok keluarga dia sudah Islam. Nah, ha, maka dia beragama Yahudi. Ha, ya, dia beragama Yahudi. Jadi ayah dia Hasin al Khazraj ini pun uh, ha, pujuk, pujuk, rayu, uh, ha, selutok, apa Supaya anak dia ni masuk Islam. Ha, tetapi anak dia tetap berkeras saya tidak mahu masuk Islam. Oleh kerana itu, Hasin Al-Khazraji ini sebagai bapak ha, sudah tidak sabar lagi, hilang sabar. Lalu memberi ancaman kepada anak. Ah ha, tengok deh, memberi ancaman kepada anak, kalau kamu tidak mahu masuk Islam, aku bunuh. Seorang bapak mengancam bunuh pada anak kerana Islam. Maka turun ayat Quran La ikraha fid din Qatta bayyana rushdu minal Rai Tidak ada paksaan di dalam Islam Nah Jadi Apa lagi kalau yang bukan ibu bapa huh. Nah Bukan siapa-siapa Mau memaksa Tak boleh Nah Islam ni mesti Dipilih di, di, di atau dimasuk Dengan kerelaan hati Faman sya'afal yu'min Wa man syaa'a falyakfur. Siapa yang nak beriman sila, siapa yang nak kufur sila. Itu diberi pilih, bebas, mukhtaron zahiran. Bebas memilih pada zahirnya. Nah gitu. Nah. Jadi kalau Islam itu rukunnya bi makna lugawi dia panggil. Rukun dengan makna bahasa. Sebaliknya kalau rukun iman. Nah, rukun iman. Nah, itu tak sama maknanya dengan rukun Islam. Pasal? Rukun iman bimakna listilahi dia panggil. Rukun pada iman dipanggil rukun dengan makna istilah. Apa rukun dengan makna istilah? Ay ma yatawakafu sehatu eh, ma yatawakafu bihi sehatu syai Itu dia panggil itu. Ma perkara barang yatawakafu bihi yang terhenti, yang mesti dengan dia dengan barang tersebut. Sehatu syai, soh sesuatu. Nah, macam kita kata rukun Islam. Eh, rukun sembahyang. Kayak gitu. Rukun sembahyang ada berapa? Tiga belah. Rukun qawli, fa'li, qalbi. Jadi rukun sembahyang tu apa mana? Segala perkara-perkara yang dikerjakan di dalam sembahyang yang terhenti oleh kesohihan sembahyang tersebut dengan segala perkara itu. Jadi kalau semaya tak baca Fatihah, sah tak semaya? Tak sah. Tak takbiratul ihram. Sah tak? Tak sah. Pasal? Pasal rukun qawli, rukun fi'li, rukun qalbi. Itu dipanggil rukun istilahi. Dia panggil. Rukun dari segi istilah. Tak ada satu, tak sah belakang. Nah, ha, Terus duduk lah. Nah, Oh, tak baca. Tak ada. Allahu Akbar. Tak ada. Walau pejam mata sekalipun. Nah? Nak kosong. Pejam mata ni. berapa hmm. Perapak bibi mulut. Tak baca Fatihah. Sah tak semaya? Tak sah. Sujuk. 34 jam sujuk. Oh, Orang lamanya sujuk. Berapi pun dah. Bukan hitam. Berapi dah. Sah tak? Tak sah. Pasal? Tak baca Fatihah. Itu, itu dia panggil rukun istilahi. Ah, ha, begitulah dikatakan rukun iman, rukun istilahi. Apa rukun iman? Ia ni nak sah iman, kena cukup enam-enam. Tolak satu, kosong. Kosong teguh. Saya ni kalau beriman dengan Allah, okey. Beriman dengan Rasul, okey lagi. Tapi dengan malaikat ni, hai, tak berapa nak cahaya mana saya. Aduh, kau malaikat. Aha. <tuk yang> ini. Ha, hak tu katih lah lu, jangan ramai. Dah? ah, ha, jangan ramai. Sebab apa? Sebab iman itu ditafsirkan oleh ulama dengan tasdik. Wa <tuk yang> fusirul imanu bit tasdiqi. Ditafsirkan iman oleh ulama dengan makna tasdik. Apa tasdik di sini? Tasdik di sini dengan makna tasdikus syar'i i. bukan tasdikul mantiqi. Nah, tasdik ada dua. Tasdikus syar'i dan tasdiqul mantiqi Apa tasdiqul mantiti? Yakni kita mengetahui semata-mata. Contoh seperti Nabi Muhammad. Kita tahu Nabi Muhammad betul. Nah ha, gitu. benar. Ala ilmu bin nisbati wuku'il haq bin nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Tahu nisbah berlakunya kebenaran terhadap diri nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Tahu. Tahu nabi ini betul. Nabi ini benar. Tapi apakah kita terima? Tak terima. Maka tak dihukum iman. Semata-mata tahu. Itu nak cerita gitu. Semata-mata tahu kata Nabi ni betul. Nabi ni sebenar. Nabi tak bahawa. Tapi dia tak terima Nabi. Maka tak dikata iman. Itu dia panggil tasdik mantiki dia panggil. Nah, ha, tasdik mantiki ini lawannya tasawuri. Ha, nah, sebagaimana iman ahlul kitab. Ahlul kitab ni mengenal Nabi SAW. Seperti mereka kenal anak mereka. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Itu yang kata ya'rifunahu. Kenal mereka itu ahlul kitab akan dia Nabi. Kama ya'rifuna abna'ahum. Seperti mana mereka kenal anak-anak mereka. Bahkan lebih daripada tu. Mana? Dalam kitab tafsir Qurtubi. Diriwayatkan Serina Umar bin Al-Khattab Dia pernah tanya Kepada Abdullah bin Salam Abdullah bin Salam ni Sahaja sahabat Nabi di kalangan Bani Israel Nah, Hei Abdullah Apakah mu Sebelum Muhammad ni mari ke Madinah Mu sudah kenal Muhammad Ya bahkan Aku kenal Muhammad Bahkan lebih Daripada kenal Anak aku lagi Kerana barangkali anak aku Walaupun Keluar daripada perut isteri aku, belum tentu aku bapak dia. Oh, sama tahap tu. <laughs> oh, sama tahap tu. Nah? Tapi kalau Muhammad, Muhammad aku kenal. Pok dia, mok dia, tok dia. Itu nak kata kenalnya. Kenalnya. Tapi adakah ramai ahlul kita yang menerima Rasulullah? Tak. Nah. Mereka tahu kebenaran tu berlaku pada negeri Rasulullah. Tapi mereka tak setuju, tak terima. Maka karena tu ditafsirkan oleh ulama wa fusirul iman bit tasdiki iman itu dengan makna tasdik syar'i apa tasdik syar'i al izaan wal qabul fil qalbi setuju dan terima di dalam hati ha gitu apa hak nabi bawa mari setuju setuju akak ibu jari ni ah, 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 ah. terima ya ha di dalam hati kalau di mulut tu dia panggil ikrar. Nah, kalau di dalam hati dia panggil tas, tasdik. Beza dah. Eh? Kalau di mulut dia panggil ik, ikrar. Al ikraru bil lisan. Mengakui dengan lidah, ikrar dia panggil. Ini Islam. Jadi kalau seorang tu tak semayang. Tak semayang dia. Tapi kalau kita tanya, "Hei, semayang lima waktu ni apa hukum?" Dia kata dengan lidah dia. Eh, wajib. Ya. Ha? Inna salataka nata'alal mu'mini muminina kita abang mawku. Siap ayat Qur'an dah <laughs> ha. Ha. Wajib. Ya. Ha. Pah pasal muntah semaya? Ha. Aku muntah suat Aku ni malah. Ha. Maka ada ada ikrar pada lidah. Dengan hukum yang dibawa datang oleh Nabi SAW tadi. Ada. Dia tidak merubah hukum. Dia mengakui dengan lidah dia bahawasanya sembahyang lima waktu ni wah wajib. Walau dia sendiri tak semayang, dia masih is Islam. Itu nak cerita dia masih Muslim. Nah, ni nampak free hair, pakai baju ketak-ketak, nampak kopek, nampak punggung ni, apa hukum ni? Ha? Tutup aura. Eh, wajib dia ya. Oh, ha, ha, ha. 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 tu. Nah, Kul li azu ya nabi yukul li azwa jika wabana ha? tika wanisa ilmu bini na yudina alaihin namin Sia ayat Quran eh, ya hafal dalil. Ha dah tahu dah wajib masa apa tu tu Taurat. Ha saya ni awak tak sedok <laughs> itulah saya jangan duk tiru saya ni memang nafsu saya. ha dia dia tu nak masalah dia tidak taat perintah Allah itu soal dia punya nafsu. Khuruju an taatillah. Tidak mentaati perintah Allah artinya dia fa fasiqah. Tapi dia muslimah. Nah, Dan kalau ada dalam hatinya qabul wal iza'an, terima dengan apa hukum yang dibawa datang oleh Nabi, bermakna dia mukminah. Dia muslimah karena dia ikrar dan hatinya tasdik iza'an wal qabul, maka dipanggil mukminah. Tetapi dia tidak buat benda tu. Maka dikatakan fasikoh. Fasik. Nah, itu dah. Jaga-jaga tu. Sebab kalau selain daripada Ahlus sunnah wal jamaah, itu sudah kafir. Kafir lah. Kafir selalu. ha, orang Islam yang buat kerja dosa, kafir selalu. Dah. Kafir ente. Ha, sudah. Ha, tu orang panggil fuak-fuak khawarish. Jadi kita orang Ahlus sunnah wal jamaah ni, tidak tasarok fit takfiril ummah. Tidak gopoh-gopoh untuk mengkafirkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang penting dia mengaku kata Nabi itu ha, uh, benar dan apa hukum yang dibawa datang oleh Nabi SAW. Nah, ha, tasdikun Nabi wa tasdiku bima ja'abihin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ulima minad dini bidarurah. Dia membenarkan Nabi, menerima Nabi dan menerima dan membenar setuju dengan apa hukum yang dibawa datang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada perkara yang diketahui daripada agama dengan secara pasti mudah maka dikatakan dia itu muslim mukmin Walau dia sendiri tidak mengerjakannya itu pegangan kita akidah ahli Sunnah wal jamaah nah jadi cabarannya di akhir di akhir zaman ni sangat kuat jadi orang yang mengajar ilmu akidah ahli sunnah wal jamaah memang memerlukan pengorbanan yang sangat besar. Menghadapi pegangan-pegangan yang menyalahi dengan pegangan Nabi dan para sahabat. Nah, itu Nabi disebut. sebut. La taftariku ummati ala thalati wa Selagi berpecah umatku. Umatku di sini ummatul ijabah. Karena umat Nabi ini banyak. Satu, ummatul ijabah. Dua, ummatul da'wah. Karena Nabi kita ni satu-satunya Nabi yang diutuskan untuk semua manusia. Bukan seperti Nabi-Nabi dulu. Nabi-Nabi dulu diutus untuk kaum, oh, bangsa masing-masing. Nah, itu ya? Tapi Nabi Muhammad, wama ma arsalna ka illa ka fatalin nasi bashiron wa nazirah. Walakin aktaran nasilah ya'lamu. Tidak kami utuskan engkau hey, Nabi Muhammad Melainkan untuk sekalian manusia Jadi sekalian manusia Melayu, Arab, Syia, Boya, Korea, Jepun, Afrika, India Ikut apa saja bangsanya, kulit, warna kulitnya, bahasanya Yang ada setelah mana diutus Nabi SAW sebagai Nabi Semuanya umat Rasulullah, Rasulullah. Apapun bangsa dia, apapun kaum dia Duduk di benua mana pun dia Umat Nabi Cuma yang tidak menyahut seruan Nabi itu dipanggil umatud dakwah. Umat Nabi Muhammad yang wajib kita dak dakwah, ajak, seru. Tapi ajak tu bukan acong, masuk Islam. Siap mu tak masuk Islam, bukan gitu. <tik> tak boleh gitu. Nah, ajak tu dengan bijaksana. Nah, udu'u ila sabili rabbika bil hikmah. Dan yang terbaiknya aja ialah dengan cara perbuatan akhlak kita. Lisanul hal absahu min lisanil maqal. Lidah perbuatan itu lebih fasih, lebih tajam daripada lidah perkataan. Gitu? Kalau kita ceramah, jebok-jebok, berbaku-baku, satu kontena sekalipun, ailio kita ceramah saja. Neng, neng, neng. Tapi perbuatan kita tak sama seperti apa kita ceramah. Orang tak boleh ikut. Betul? Uh, mengajar saja yang menantai ni. ni. Orang <gulang> apa tak haid dia tu ni. Mesti orang kata gitu. Jadi kalau kita tu tak mengajar pun. Tapi kita mempraktik, mentatbik, melaksana akhlakul karimah. Maka di situ dah orang panggil dakwah. Eh, di situ dah ajakan. Di situ dah seruan. Ha. Nah. Maka umat Nabi Muhammad yang belum masuk Islam. Itu dipanggil umatul dakwah kita yang sudah muslim, sudah masuk Islam dipanggil ummatul ijabah. Jadi ummat yang sudah menyahut seruan nabi, kata nabi la lagi akan berpecah. Nah. Berpecah mana? Salafin wasabaina firqah, 73 firqah. 73 firqah ni fawahidun fil jannah, satu saja yang masuk syurga ni wasabaina finar dan 72 puak lagi tu dibawa ke neraka. Masalahnya puak ni bukan seperti pertumbuhan, pertubuhan, persatuan, parti, bukan NGO, bukan. Bukan daftar-daftar itu -daftar, ke? Ha? Kadatil jahilu antakun kufuran dekatlah oleh orang jahil itu dengan kekufuran. Eh? Mana? Walaupun dia tak mengaku dia Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Mujassimah, Musyabbihah, Syiah, na Ismailiyah, Batiniyah, Murji'ah, Jahmiyah. Dia tak mengaku. Tapi kalau jahil satu, barangkali boleh terjebak di mana-mana pegangan yang salah. Ini tu. Ha. Maka sebab tu orang yang nak menegakkan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah ni perjuangannya sangat kuat ujian di akhir zaman. Sangat tidak kuat. Nah, banyak apabila kita kritik, kita nasihat. Ini pegangan tak betul ni. Nah, penceramah yang menceramah. Nah, yang pakai serban berjangguk dipanggil syekh nah pula. Ada ridak atas belakang kiri kanan, jubah labuh pula nah, Tiba Tiba-tibanya mengajar manusia bahawasanya Ruh manusia ni boleh berpindah masuk dalam tubuh Itu tengok Dia panggil akidah tanah sukhul arwah Ini bukan akidah Islam Walaupun dia nak menggambarkan Masya Allah tuan-tuan Tuan-tuan yang mulia <laughs> hmm, Betapa kuasanya Allah Hebatnya Allah Ta'ala Allah boleh mengambil ruh Abu Bakar Al-Siddiq Omar Al-Khattab Masuk dalam tubuh siapa yang dia kehendaki Salah tu itu bukan akidah ahlu sunnah wal jamaah. Nah, ha? bukan pegangan Islam, bukan akidah Islamnya. Bukan. Nah, ha. ha, tapi apa salahnya Ustaz nak cerita Allah Maha Kuasa? Ke? Cerita Allah Maha Kuasa tu betul. Tapi contoh dia tu salah. Itu contoh tentang akidah puak puak Syiah Ismailiyah Batiniyah yang diambil daripada puak puak Palasipoh juga. Yang manusia dulu ke dia fikir, eh, ni pok emak ni mati ni, roh dia keluar. Gi ke mano eh? <laughs> Gi ke mano roh dia ni setelah mati? Tiba-tiba tiko tu ada kupu-kupu. Nah, ulat yang baru lahir daripada gua jadi kupu-kupu. Ha, berkebah saya. Ah, dia kata, "Oh, pok emak jadi kupu-kupu ya tu." Jadi rama-rama. Ha? Oh, kalau gitu manusia ni apabila mati sebagai manusia, kalau dia buat baik, jadi binatang yang baik-baik. Jadi binatang yang comel-comel, kiu-kiu, kucing, rama-rama, kayak gitu. Uh, kalau dia hidup manusia jahat, zalim, bengong, tolu, maka mati dia, roh dia akan masuk jadi binatang yang keji-keji, beruk, bewok, no, kero, no, uh, anjing. <laughs> Ikutlah. Ah, uh, jadi kalau dia nak jadi baik balik, contoh dia jadi anjing. Lepas tu, Ketika jadi anjing, jadi baik dia anjing. Anjing yang baik. Bukan anjing yang bekeng. Anjing yang baik. Anjing yang comel-comel. <laughs> ha. Mati dia, ha. Ah, jadilah comel, kucing. Ha. <laughs> Contoh contohlah tu. Itu pemikiran orang okay, dulu. Pala sipoh dulu. Akhirnya tak ada kiamat. Mana ada kiamat? Kafir mereka kafir. Kerana ingkar yaumal kiamat. Ingkar akan hari ya. kiamat. Tak ada kiamat. Sampai bila-bila kita tu gitu. Kelahiran semula dia panggil. Maka pegangan seperti ini masuk di dalam denyuk nadi orang Islam di dalam firqah Syiah Ismailiyah Batiniyah. Oke okay, gitu. Apa tujuannya asal? Ini. Bukan saya yang bercakap ni. Nabi Muhammad yang masuk dalam tubuh saya. Ha nah, ya nak gitu. Nah, buka Ahmad Faiz ni. Ni Imam Ma Ali. Ha. <laughs> Hussein. Ha nah, gitu. Jadi, oi, ini tubuh je Ahmad Faiz ni. Bukan ni ni Sayyidina Hussein masuk, roh dia masuk. Ada. Itu pegangan. Sesak? Sesak. Boleh jatuh kufur? Boleh. Apabila ingkar bangkit hari kiamat dengan jasa. Ya gitu. Apabila roh tu satu, tubuh tu banyak, tiuk sangka kala, bangkitnya serentak. Hah? Nak bangkit macam mana serentak? Roh satu ya. Roh omah. Tubuh, tubuh homa, tubuh anak dia, cucu, cicit, cicit, cak, cuk, alah, bawah, dengan mana? Ruh nak masuk ke tubuh mana? Ha, akhirnya, engkar bangkit dengan jasa. Maka engkar bangkit dengan jasa ni pun, dikafirkan oleh ulama kita, ahli sunnah wal jamaah. Mana contoh? Bisalah satin kafaral falasifatul a'idah, idh angkaruha wahyal musbattah ilmun bi juz'iyyin wa hudutsu awalimi wa hasrun li ajsadin wa kanat maitah bi salasatin dengan sebab tiga perkara kafarul falasifatul aidah dikafirkan ulama ahli sunnah wal jamaah akan puak falasifah dengan sebab apa iz ankaruha wahyal musbatta kerana puak falsafah itu ingkar tiga perkara padahal tiga perkara ini sabit dengan dilalah qatiyah putus mana satu, ilmun dijuz'iyin. Allah mengetahui dengan detail. Falasifah kata, tidak. Allah hanya mengetahui dengan secara umum saja. Contoh rambut kita ni, Allah hanya tahu rambut. Berapa helai rambut? Oh, banyak sangat tu. Sakit kepala tu, hendak bilat. Ha, ha, tu. Puak falasifah gitu. Eh, eh, dia. Kapil tak? Kapil. Kita punya etika, Allah tahu tak rambut kita? Tahu. Berapa helai rambut pun Allah tahu. Bila tu Allah tahu? Sedia belum dia buat kita dia tahu dah siap. Tanpa terdahulu jahil sikit pun. Ha nah, itu. Ilmu bi juz'i. Wa <tip> hudus wa baharu alam kata falsafah tidak. Bi kidamil alam. Alam ini qadi. Wa hasrun li ajsadin wa kanat maitah dan dibangkit manusia dengan jasad padahal sebelumnya dulu sebagai bangkai mayit. Kata falsafah tidak. Kalaupun dibangkit, roh saja. Sebab jasad sudah hancur jadi makanan ulat di dalam kubur. Ha, kapir tak? Kufur siapa yang tinggal lagi tu. Jaga-jaga. Allah. Pasal itulah, janganlah tinggal mengaji akidah ahli sunnah wal jamaah. Nah, dan kena mengaji juga, mengetahui juga pegangan-pegangan selain daripada pegangan ahli sunnah wal jamaah. Supaya kita benar-benar yakin kita tidak termasuk di kalangan puak-puak yang menyalahi akidah ahli sunnah wal jamaah. Karena kaedah yang mengatakan inna syai'a la tatabihu illa ba'da ma'rifati muqabili. Sesungguhnya sesuatu itu tidak akan benar-benar jelas, terang dan nyata sehingga kita kenal sebelah lawan bagi dia. Kita nak kenal lelaki, kena kenal perempuan. Baru benar-benar kita kenal lelaki. Itu maksud. Kalau kita kenal lelaki, hanya lelaki. Ha, siap mu mari ponde. Ha. Kadang-kadang maknya ni lebih comel lagi. Ha. Hanya berdau. ini perempuan lah ni. Abah mu perempuan. Lekung senyepak tu. Ha. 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 Jadi nak kenal lelaki, kena kenal perempuan. Baru benar-benar kenal lelaki. Nak kenal perempuan, kena benar-benar kenal lelaki. Barulah kita betul-betul tahkik. Yakin kenal perempuan. Kalau kenal perempuan, perempuan. Mari tomboy, Azia. Nah, tomboy ni sengaja. We kopek ropek dia. Nah. We, oh, we nampak macam jatah. Oh, nah, kita jatah lah ni. Jatah abah Tina tu. Kayak gitu. Nah, sama juga. Nak benar-benar yakin kita ni berpegang etikok Karena soal akidah. Ini belum ditiup sangka kala dalam alam barzah sudah disoal. Ah. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa madinuka. Soalan bocor, jawapan pun bocor. Tapi jawab bukan dengan hafal. <laughs> nah, bukan dengan apa lama. Mana mak tak maya la ni? Eh, ngapa? Man rabbuka, Allahu <laughs> Rabbi. Hai, bukan gitu dah. Jawab tu dengan pertolongan Allah. Pertolongan Allah turun dengan kita tolong agama Allah. Intan surullah yang wa yusafid akdamaku berkorban menolong akidah ahli sunnah wal jamaah. Ha? Memberitahu kebenaran walau dicaci cela oleh manusia. Manusia memanglah. Dia tak tahu. Dia akan maki kita. Dia akan caci kita. Nah, apa punya ustaz. Semua orang tak betul berlaku. Nah, ada gitu. Banyak. Kita menasihati, kita mengkritisi perkara yang bercanggah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Lalu, kita pula yang di Maki hamun oleh manusia. Tak apa. Janji jangan dilaknat di pada masyarakat. Nah, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza zaharal bid'ah." Apabila zahir bid'ah Sesak. sesat. Nah. Wa sakata alim, diam oleh orang yang alim. Orang yang mengetahui diam. Ya malah aku nanti kena maki kau Nah. Ya gila orang lain nak sesat pun. Fa'alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain maka lakna Allah para mereka dan manusia akhirat pasti kena atas dia. Nah, maka tak apa. Rela kita kena maki di dunia. Ne? Nah, tak apa. yang penting kita sudah kata perkara yang sebenar. Nah, biarlah manusia nak kata apa. Dia bukannya boleh beri syurga dengan aku pada kita. Nah. nah itu, itu pengorbanan dalam memperjuangkan akidah sunnah wal Jamaah sangat-sangat mencabar sangat-sangat menjawab di akhir-akhir. Sangat-sangat menjawab. Nah, sebenarnya kedudukannya duduk kepada diri kita sendiri. Nah, kalau kita mengaji, maka kita tidak akan mudah disesati. Ya. Macam tadi lah. Nah, saya pernah ada satu hamba Allah yang ikut torekat sesat di Kota Damansara. Yes kita dia menyesal sebab habis duit puluh-puluh ribu dah. Kau tak seh dia. Dia kata ustaz, seh saya ni pernah. Dia kata, saya tanya kenapa seh tak semaya. Dia kata, dia jawab begini ustaz. Bermula sembah yang itu senaman jasmani. Oh. Bermula macam kita lama. Dia kata ni. Jasadmu itu makanan ulat di dalam kuburmu yang bangkit bertemu dengan Tuhanmu hanyalah rohmu. Maka sibuklah kamu menyucikan rohanimu. Sedap tak? Sedap tak ayat? Orang oh, rasa nak tuik deh. Tapi kalau orang yang mengaji tak tahu tak? Akidah tu akidah kah? Kapir. Yang bangkit bertemu dengan Tuhanmu hanyalah rohmu tu akidah kah? Kapir. Pala sipah. Wahashrun li'ajasadin wakanat maitah. Saya kata kalau abang mengaji ilmu tauhid sifat 20 ni tak ada kena tipu puluh-puluh ribu. Ha? Nah? Kalau masa tu dia jawab lagu tu. Menyuih <tutuk> nafah lalu mun. Bukan tak syih ni. Syih. Fadu'ain tak lepah dah. Akidah pegangnya ahli sunnah wal jamaah tak lepah. Bagaimana nak cakap ilmu tinggi-tinggi. Nah? nah, jadi kerana tu dinding kita sendiri. Penting kita sendiri. Kita sendiri kena berkorban masa. Berkorban uang ringgit harta nah untuk kita mengaji ilmu akidah ahli sunnah wal jamaah jangan takut nak beli duit nak beli kitab ni kadang-kadang kita kalau ada kuliah-kuliah di masjid-masjid di rumah-rumah kita mengajar kita akidah ahli sunnah wal jamaah tak bawa kitab tok guru je bawa kitab nyengging tok guru bawa anak murid anak murid bawa konek nah ah ha, bawa pistol peluru, dua butir <laughs> relax menyandar dinding ha. <laughs> Allah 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 terbalik. Ni memanglah akhir zaman ni gitu. Nah, kalau zaman dulu tok guru tak bawa kitab sebab ilmu dalam dada. Anak murid ni bawa kitab. Baca. Ha, salah tu. Oh. Ha, tok guru tak tegur, tok guru, guru syarah ya. Akhir zaman tukar. Tok guru menyengeng bawa kitab. Besar tu kita, kita ngelak tok lagi ni. Anak murid rilek nyandar dinding. Uh. Eh, hey, inshot dah ni lama menanti dengan cara <laughs> Aduh, bergerak kita. Nah, nak korban masa, nak korban duit untuk akidah kita juga. Kayak gitu. Pasal itulah kita orang Melayu ni takut ancaman akidah. No, terancam ke akidah lo? Akidah akidah awak tak kuat tu. Kalau kita punya akidah yang kuat, tak ada rasa ancaman apa-apa. Pasal akidah kita kuat. Ni paderi masuk dalam tamai rumah dia, hamba dengan kelewe, dengan parah. Takut ancaman akidah ni. Tengok. Nah, jadi gosok nama Islam. Patut kayak gitu. Padri masuk dalam kampung kita, dalam taman kita. Ahlan, jamu dia nasi kapu kau kat mana ni? Ha, dak ayah nak dak ayah. Pani kami pula dak awah. Kayak gitu. Takut apa? Tu bawa akidah kuat. Ni lalu tepi gereja, debarai. Umur <tuh> tak adalah aku dak ni. Oh, takut ya. Oh. Mana lemah rapuh akidah dia. Nah. Itu bahasa kita orang Melayu gitu. Takut. Ancaman akidah. Ancaman apa? Akidah kita kuat. Maka sebab tu kalau kita nak akidah kita kuat, kita kena korban. Korban masa, korban ruang ringgit. Nah, cari tu guru, ngaji betul-betul akidah di sunnah wal jamaah. Ingat dan pegang betul-betul dalam hati kita. Maka kalau mari ajaran-ajaran yang menyalahi dengan ahli sunnah wal jamaah, maka kita sendiri boleh tak? Tapi, boleh lawan boleh jadi defend kita. Tidak terjerumus kita dalam lembah kesesatan. Itu dah. Walakiyazubillah kalau jatuh dalam kekufuran. Jadi asal cukup setakat tu. Itu tak? Semaya. ni. eh? tulis dah ni. Ha, 1.40 nak semaya dah ni ayat. Ni pukul berapa dah ni? Ha, 1.38. Sedang mulai ayat tu. Nah. Jadi mudah-mudahan apa yang kita dengar pada tengah hari ini dapat manfaat untuk kita. Jadi tanggungjawab untuk memperjuangkan akidah ahli wal jamaah ini bukan ustaz, bukan saja dah. Masing-masing orang Islam bertanggungjawab berkorban menjaga akidah masing-masing. Ha? Bukan tanggungjawab jakim, majlis agama bukan. Sebab kita dalam kubur bila ditanya man rabbuka, jangan kita jawab. Tanya majlis agama lah. Gitu lah. Ha, man rabbuka, tanya majlis agama Islam lah. Gitu. Kita yang kena jawab. Betul? Maka kita masing-masing kena berkorban untuk memperjuang dan menegak ha? akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi mudah-mudahan apa yang kita dengar ini dapat manfaat. Terutama bagi diri ambil sendiri yang bercakap. Dan yang buruk, yang kekurangan itu dari kelemahan diri saya sendiri. Dan Pak Zohor ini siapa-siapa yang nak berwakaf untuk pembinaan masjid. Jadi masjid kami ini sudah hampir siap pemasangan kubah. Kubah masjid Nabawi dan Mehraq. Masjid Nabawi, uh, mimba Masjid Nabawi. Uh, dan kami masih berhutang 65000 ringgit dengan kontraktor kubah. Uh, ah jadi siapa-siapa nak uh, wakaf kalau tak ada 65000 ribu, uh, boleh bubuhlah 60000 pun tak apa. Nah. Uh, jadi mudah-mudahan uh, jadi pahala jariah, wakaf jariah kita di hari akhirat -akhir esok. -akhir. Kemudian siapa-siapa yang berwakaf uh, dan dia nak tahu perkembangan progres itu boleh ambil nombor telefon saya dan saya masukkan dalam grup para pewakaf yang lainnya. Kita tak ada selindu-selindu. Nah, apa-apa kita nah, bubuh dalam dalam apa dia panggil tu? Grup grup pewakaf. Nah, nah grup pewakaf. Jadi doa-doa mudah-mudahan bulan tujuh ni pelajar-pelajar pondok kita tu boleh berpindah ke tanah wakaf dan mengimarahkan masjid eh, yang kita dirikan dengan duit-duit sumbangan daripada masyarakat. Ha? Jadi masjid tu kita buat daripada uh, apa daripada bawah korek tanah apa uh, pasal tiada dia siapa kelehi kubah itu sendiri tak pakai kontraktor. Cuma kubah hari -hari saja, ha ni hak ni je pakai kontraktor. pasal hak tu kita tak boleh nak buat. <laughs> nah, ha, jadi Ah ha, uh, berharap-harapnya biar ha, pada tengah hari ni 65000. Nah. Ha? Ha, ha. 65 ah Ya 65000 65000 dalam dalam tabung yang kita sediakan di belakang tu. Nah, ha? supaya kita ni ha, tidak berhutang dengan kontraktor tu. Selewat-lewatnya kita kena bayar pada akhir bulan depan. Akhir bulan tujuh. Dia bagi tempoh sepatutnya kena bayar selalu. Habis siap dia pasal selesai, habis dia bayar. Tapi saya tu tak cukup duit, saya merayu lagi lah, minta budi bahasa minta tangguh bayar. jadi dia bagi tangguh hingga pada akhir bulan tujuh. jadi pakat-pakat war-war pakat-pakat tolong mudah-mudahan ha? boleh langsai hutang dengan kontraktor kubah 65000 lagi baki ni insya-Allah itu saja wallahul muwaffiq ila aqwamit tarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim allahumma inna nasaluka min khairi ajili wa ajilihi ma 'alimtu min wa ma lam na'lam ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونسألك من خير ما سلك عبدك رسولك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فقهنا علم الشريعة والمعرفة والطريقة والحقيقة، واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم، وامتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد